Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Taufik bin Abdul Rahman, kat matrik 10 di E19S1213. Tajuk projek saya ialah Postbox System with Buzzer Alert. Okay, ni dia punya letak, dia punya circuit. Ni infrared dia. Kat sini dia punya buzzer. Jadi dia punya push off button. Ni dia punya Arduino. Ini surat yang akan digunakan. Boleh masukkan surat dalam surat ni. So, buzzer akan bunyi, tutup.